Selamat sejahtera, saya Eliska Elis binti Jackson mengambil kursus hubungan industri dan nomor metrik adalah BE 22110640. Pada hari ini saya akan membincangkan soalan 2, yaitu pilih salah satu isu yang tidak beretika di tempat kerja dan 3 cara bagaimana kita mengatasi isu yang tidak beretika itu di tempat kerja. Jadi, isu yang saya pilih adalah isu bully, di mana isu bully ini adalah isu yang tidak biasa. Ianya sentiasa terjadi di mana-mana, terutamanya di tempat kerja. Isu bully ini adalah amat berbahaya kepada semua orang. Isu bully ini bukan sahaja dilakukan kepada orang-orang awam, tetapi juga yang dilihat lemah, dan ramai yang tidak sadar membuli juga membabitkan diri pekerja. Menurut Inersen 1999, bully di tempat kerja merupakan suatu perkara yang sudah menjadi kebiasaan dalam sesebuah organisasi. Berbanding dengan kes-kes lain seperti gangguan seksual dalam organisasi dan keganasan di tempat kerja. Dan kajian ini turut melaporkan bahwa mangsa bully di tempat kerja cenderung untuk mempunyai ketidakhadiran yang sangat tinggi karena mereka takut akan dibuli. Mereka juga takut untuk berhadapan dengan si pembuli, dan mereka akan membuat cuti yang amat panjang, dan ini menyebabkan kurangnya kepuasan kerja dan motivasi untuk bekerja. Ini bagi kepada si mangsa pembuli. Dan menurut Inersen 1999 juga, bully di tempat kerja dapat ditakrifkan dengan tindakan dan perlakuan berulang kali yang dilakukan ke atas pekerja tanpa kerelaan pekerja tersebut dan dilakukan dengan secara sengaja atau tidak sengaja. Tetapi ianya amat jelas apabila kes bully ini yang dilakukan di tempat kerja, dan ianya boleh menyebabkan si mangsa ini tekanan dan juga akan mengganggu prestasi pekerjaannya, dan ianya juga akan mewujudkan persekitaran kerja yang tidak baik dan tidak menyenangkan. Jadi menurut Rena dan Hall 1997, tingkah laku bully di tempat kerja ini dapat dibahagikan kepada 5 jenis. Yang pertama, mengancam status profesional seseorang, di mana ianya merendahkan pendapat dan tuduhan kurangnya usaha dalam tugas. Yang kedua, ancaman pribadi, yaitu menghina dan juga mengugut si mangsa. Yang ketiga adalah pengasingan ataupun dipulaukan. Yang keempat, memberi kerja lebih baik, maksudnya tekanan yang tidak wajar diberikan kepada si mangsa, dan juga impossible deadline. Dan yang kelima adalah destabilization, yaitu gagal memberi kredit atau ganjaran pada waktu yang ditetapkan. Jadi antara faktor mengapa bully di tempat kerja ini berlaku adalah karena yang pertama, persaingan yang tidak sehat di antara pekerja menyebabkan si pembuli ini iri kepada pekerja yang lainnya yang lebih tinggi tarafnya daripadanya. Oleh itu, dia membuat keputusan untuk membuli dengan cara mengugut ataupun mengancam, atau lebih teruk daripada itu. Selain daripada itu, bully di tempat kerja ini juga adalah melibatkan tindakan penganiayaan atau penindasan secara fisikal ataupun mental. Selain daripada itu, faktor mengapa
Berlakunya pembulian di tempat kerja ini adalah disebabkan apabila seseorang itu mengalami stres atau tekanan, maka dia susah untuk mengawal tingkah lakunya. Jadi bagi individu yang tidak berpuas hati dengan pekerja, mereka akan mencoba menukar jadwal kerja mereka dan membuatkan pekerja itu terbeban dalam tugasannya. Dan selain itu juga bully di tempat kerja juga terjadi disebabkan oleh hasil ketidakseimbangan kuasa apabila mangsa itu selalunya tidak setanding dengan pembuli itu. Jadi setiap manusia harus dilayan secara adil dan baik dan saksama, lebih-lebih lagi apabila bekerja di bawah bumbung yang sama dan juga dalam satu organisasi. Isu-isu seperti ini seharusnya tidak berlaku di antara mereka karena akan memberikan kesan yang negatif. Oleh itu, untuk mengatasi isu-isu ini, terdapat 3 cara bagaimana untuk mengatasi isu ini. Yang pertama adalah bercakap dengan jabatan sumber manusia, di mana si mangsa yang dibuli di tempat kerja ini, apabila dia sudah menyelesaikan secara bersemuka atau secara langsung kepada si pembuli, mungkin kelihatan lebih adil, tetapi ia jarang berlaku dengan baik. Tidak semua orang akan menerima perbincangan yang baik, terutamanya si pembuli. Dan juga tidak semua orang mungkin selesa dengan pendekatan itu dan ia mungkin tidak akan berkesan. Sehubungan dengan itu, dalam sesetengah case adalah lebih baik membuat aduan terus ke jabatan sumber manusia, terutamanya jika bully tingkah laku itu adalah mengancam atau mengganggu lisan si mangsa. Oleh itu, mangsa yang sering dibully di tempat kerja ini haruslah melaporkan atau membuat aduan terus ke jabatan sumber manusia agar dapat menyelesaikan dengan baik tanpa ada konflik yang tidak diingini berlaku ataupun mengancam nyawa mereka. Cara yang kedua pula adalah mengadakan kampanye kesadaran bagi semua pekerja dalam organisasi tersebut. Jadi mengadakan kampanye kesadaran ini adalah sepenuhnya tanggung jawab daripada majikan mereka. Dalam hal ini, majikan haruslah mengambil langkah yang efektif untuk mencegah isu bully yang berlaku di tempat kerja itu ataupun di pejabat lah. Dengan mengadakan kampanye kesadaran bagi semua pekerja tentang isu bully ini dapat membantu mencegah daripada berlakunya isu bully di tempat kerja. Jadi kampanye ini dapat dilakukan melalui penyebaran risalah, televisyen, radio, dan juga majalah, surat kabar juga. Melalui media sosial ini, media-media yang digunakan ini, orang ramai akan tahu dan sadar bahwa bully itu adalah tidak sehat dan tidak baik untuk semua pekerja. Dan cara yang ketiga, yang terakhir pula adalah bersemuka dengan si pembuli. Ini adalah cara yang paling mudah untuk dilakukan sekiranya si pembuli ini cuma menggunakan bully secara lisan. Jika si mangsa ini berasa selesa dan mempunyai keyakinan bersemuka dengan si pembuli, jadi mangsa boleh ambil pendekatan untuk bercakap dengan si pembuli secara langsung, beritahu tentang perasaan mangsa tersebut apabila diperlakukan sedemikian. Oleh itu diharapkan 3 cara tersebut tadi dapat membantu si mangsa
untuk tidak dibuli lagi, dan isu bully di tempat kerja ini dapat dicegah dengan segera. Isu bully di tempat kerja ini sememangnya tidak beretika, dan isu bully ini juga bukanlah baharu. Ianya seringkali terjadi di antara pekerja. Oleh itu, pihak berkenan perlulah mengambil langkah dengan kedar segera bagi mengatasi isu bully yang berlaku di tempat kerja. Ini adalah supaya bagi mencegah hal yang tidak diingini berlaku, dan juga bagi mencegah tempat kerja tersebut menimbulkan persekitaran yang tidak baik. Oleh itu sahaja daripada saya. Saya berharap isu bully ini dapat dicegah segera, dan juga pekerja-pekerja yang mengalami isu yang sama ini haruslah bersikap lebih berani agar mereka dapat bekerja dengan baik. Itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih.